No, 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 no. Waris. Anjing tu. Nak jawab kau. Mana? Mana koordinator? Hai. Okay, so hari ni korang kena makan apa samyang dan kita orang akan tanya a few question. Korang kena jawab. So akan ada dua teams, which is Luqman dengan Misha satu team and Adam dengan Iman akan jadi satu team. Kita Iman. Okay, so kita orang akan prepare korang samyang. Sekejap, okay. Oh, ya? Alright, okay. So, kita ada dua game. Which is, otak pantas. Dan satu lagi, teka lagu. Tinggi baju! Okay, baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa kina azabana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, Rabbil alamin. Amin. Amin. Okay. Bolehlah makan. Lepas tu kita nak hadiah apa sediakan korang dengan ayam McD. Silalah menjamu selera. Thank you McD for the bruh. Tak payah. Makan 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 makan. Okay. Okay korang, so sekarang ni kita akan masuk kepada game first, which is tukar lagu. Cang cang. Result. Thank you to live without me. Point for team Luqman and Misha. Okay. Time. Pegang tangan. Ya Allah. Tak ada aku tolong makan. Kenapa tak ni? Bodohnya. Sawara senai. Game tiba. How? How do I live without you? Ten. Trisha, you whip punya lagu. Kasar. Kasem. Next. Okay. Kita akan start dengan otak pantas. Penyakit. Mula. Coronavirus, corona. Sekarang. Alzheimer. Alzheimer. Alah. Ten. Adam lah. Seberapa? Adam lah. 2-1. 2-1. Okay. Rabies. Rabies! What? Dua sama. Jangan bolas. Dua sama. Aku menang. Hepatitis. Tiba. Hepatitis. Hepatitis. Betul. Hepatitis. So, tiga sama. Unta. Penyakit unta. Tak, Iman. Ah, grup korang menang. Tan tan. Malaria. Iman. So, referee 4-3. Okay, gini seterusnya. Haiwan. Luqman. Tan. Memenang. Betul. Empat sama. Tan. Landa. Misha. Iman. Nush. Tan. Buaya. Kau buaya kah? Ten ten. Wah. Wah. Hey. Hutan burung. Kena cakap apa? Hutan burung. Hutan burung apa? Nanti burung. Tak tahu nanti. Burung tu. Betul. Ya. Boleh mana boleh terbalik? Burung. Sipu sadut. Ah betul. Susah. 8-4. Ah. Okey, kategori seterusnya. Warna. Aku. Iman. 8-5. Indigo. Kita orang. Referee, kita tanya. 9-5. 9-6. Nak sama balik dengan Sound Association. Boleh je. Anak Misha. Tak, oh iyalah, reset. Betul-betul. Oh, tak tahu.
Betul. 10 ada 6 dancing. Me. Human. Oh, she's human. Sweet by psycho. Aku. Nyanyi 11-6. Nyanyi. 11-6. Me. Human. I'm gonna hold you like I'm gonna lose you. Okay. Okay, let's see bye, Katrina. Yeah. Go legend. Catching feelings. Bye. Catchings. Apa yang nyanyi lagu? Betul. 13-6. You are my sunshine. Yeah. Only sunshine. 14-6. Me. Bad guy by Billie Eilish. Yeah. Nyanyi sikit. 15-6. Hey, Mimi. I hate you. I love you. Yes. Come back. Fifteen seven. Starship by Nicki Minaj. Nyanyi. Hi. Betul. Alah, lagu ni. Hi. 16-7. Hi. 16-7. Oh. Give it to me. Cepatlah. Sister, give it to me. Me, just the way you are. Hey. 17-8. Okay. So ni. You are Bieber. Wei, Sarah, apa wei? Apa lama ni? Ingat sunshine tu. Sikit jap. Ini cara-cara. Apa ni? Semua kalah. Aku menang. Next. Tiba-tiba. Okay. Tiki baju. Eh, mana boleh? Bagi Tiki Perry. Tak, Adam. Okay, apa? Okay, ada apa? Tiki about you. Kau ambil idea orang ke apa? Dia muncung. Cakapkanlah. You, man. Beautiful people. Beautiful people. Nyanyi. So, siapa yang menang? Referee kita? Blue team. Okay, so dah habis makan dah? Dah. Buti? Kenyang. Yeay. Iman mana? Tak minum air langsung. Okay, so habislah kita punya apa? Aktiviti hari ini. Episod ya. Okay, so kata-kata terakhir Adam. Terima kasih sebagai ketua home room, orang yang sponsor makanan Lukman, dan terima kasih juga kepada assistant yang membuat Samyang. Kami enjoy dengan aktiviti ini. Semoga akan ulang lagi. Tak ulang lagi pula. Semoga aktiviti ini akan berlangsung lebih banyak lagi. Eh. Kalau nak lagi. Haji. Apa nak makin. Apa like, comment, subscribe. Sayonara. Satu, dua, tiga. Sayonara. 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 Sayonara.